Okey, dua-dua pun salah. Kreatin atau amino. Sebenarnya paling penting tu kita kena dapat cukup protein terdahulu. Kalau tak cukup protein, memang kita takkan binakan otot. Okey, dan kalau kita tak boleh binakan otot, kita tak boleh keluarkan, kurangkan rasa sakit itulah. Okey, atau dia perlahan. Okey. So, adakah guna amino tu betul atau kreatin tu betul? Actually, sebenarnya kalau tak cukup protein, memang salah. Itulah asas dia. Macam korang ni, okay, kalau beli amino, beli kreatin tapi tak ada, tak cukup protein. Maksudnya kau beli macam kau beli roda, okay, kreatin dengan accessory lah, contoh roda dengan apa fender kat belakang tu. Tapi tak ada kereta, tak, macam mana kita nak cantum? Macam mana kita nak cantum? So base dia kena ada. Base selalunya protein powder. Kalau tak minum protein powder tak apa, tapi go ahead lah, cubalah makan 8 biji telur putih, okay, untuk gantikan 1 scoop. Jason kena minum dekat 5 scoop sehari whey protein, okay? Jason pun dekat Isolin sekarang ni. So kau bayangkan, di mana lebih senang nak makan kan 40 biji telur putih ataupun nak minum 5 scoop MX Isolin? Kau pilih lah, right? So kedua, lagi satu tips nak improvekan recovery. Okay, once dah cukup protein, dia tambah kreatin, tambah amino, boleh mempercepatkan. Tapi yang seterusnya, cukup tidur. Kalau tak cukup tidur, dan ingatlah, cukup tidur tak semestinya kena 8 jam. Okay, macam Jason tidur 5 hingga 6 jam dah cukup dah. Jason pun kalau paksa tak boleh tidur 8 jam pun. Jason punya body badan Jason memang 6 jam saja, 6 jam maksimum. Selalunya 5 jam Jason tidur. So yalah, nasihat saya boleh bagi kamu bosku. Okay, capatkan cukup protein, lepas tu tambah amino dan kreatin, baru betul. Kalau tak, salah kedua-duanya.